Hi, welcome back to this channel. Okay, seperti biasa dalam segmen dah tahu ke belum tu, kali ni saya nak ajar dekat korang cara macam mana kita nak tengok video dekat YouTube tanpa memerlukan sebarang connection internet. Okay, maksudnya kita tengok YouTube ni secara offline. Ingat tak boleh ke? Boleh. Tapi dengan syarat, sebelum anda offline, anda kena ada line dahulu. Okay. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab cara macam mana kita nak tengok video secara offline adalah dengan cara kita download video tersebut. Okey, ada sesetengah video kita tak dapat download sebab privacy daripada konten video tu. Kira macam creator video tu lah kan, orang yang buat video tu. So, tapi kebanyakan videonya kita boleh download dan kita boleh lihat secara offline. Okey, sebagai contoh, saya buka video ni. Kemudian dekat sini ada button ataupun kataan download. Alright, kita boleh tekan download. Okay, download ni bermaksud dia takkan save dekat kita punya device, tetapi dia akan save dekat kita punya account dan kita boleh tengok video tersebut secara offline. Okay. Dan ia akan hilang selepas 30 hari lah. Right. Okay. Contohnya kat sini saya dah download. Okay. Dan saya akan tutupkan internet saya. Okay. Kita buka semula YouTube. Sebab kita dah offline kan. Kita nak tengok boleh ke? Okay. Video yang kita download tu akan ada dekat sini tau. Your download. Okay, sebab kita tak boleh tengok dekat, kita tak boleh search apa semua, tak. Tapi kita boleh lihat video daripada yang kita download tadilah dekat sini. So kita hanya boleh tengok video yang kita download sahaja. Okay, mudah kan? Selamat mencuba. Kalau anda suka video ni, jangan lupa share, subscribe dan like video ni tau. Bye.